Allah tu lamdap neng. Rong pada tu iaitunya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kita orang Islam ni kena kasih kepada Nabi. Hormat kepada Nabi. Bila sebut nama Nabi, kita pun selawat sallallahu alaihi wasallam. Sanjung Nabi. Lepas tu jangan tengok tang lop salbi ataupun negatif yang ada pada diri Nabi. Walaupun Nabi dia mengaku katanya dia adalah seorang manusia seperti orang ramai-ramai, tapi Allah Ta'ala bagi khususiat. Khususiat ni artinya benar hak istimewa Allah Ta'ala tak bagi kepada orang lain. Kadang-kadang beri kepada Nabi-Nabi lain, tapi beri kepada Nabi Muhammad lebih tinggi, lebih mulia dan lebih dari segala-gala. Billahi minasy syaithanir rajim. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. آيات 2 سورة الأحزاب. الله تعالى فرمان di sini hubungnya dengan Nabi, isterinya, kaum kerabatnya yang menjadi orang yang utama lebih daripada orang-orang biasa. Cuba kita tengok maknanya sepintas lalu dah. Nabi itu lebih menolong dan lebih menjaga kebaikan orang-orang yang beriman daripada diri mereka sendiri. Nota kaki 1.4.3. Yakni Nabi Muhammad SAW lebih berhak dihormati dan dikasihi serta dipatuhi perintahnya oleh orang-orang yang beriman lebih daripada diri dan kemahuan mereka sendiri. Saya, wallahualam lah, saya tak pandai wikcan orang. Okay? Saya tengok nota kaki di bawah ni lebih jelas daripada terjemah. Kalau saya terjemuh lah. Ayat ni. Nabi ni lebih utama bagi orang-orang beriman lebih daripada diri mereka sendiri. Makna kan? Orang beriman semua ni. Sejak daripada Nabi Adam sampai ke manusia akhir sekali. Nabi Muhammad SAW adalah orang yang paling mulia di sisi Allah. Dan orang yang beriman sendiri tu, kalaulah nak sanjung orang tu, nak puji orang ni, memang tak sama dengan Nabi Muhammad SAW. Lepas tu kena kasih kepada Nabi ni lebih daripada kasih kepada diri dia, mak pak dia dan semua orang-orang di atas muka dunia. Inilah maksud. Saya baca sekali lagi tak? Ayat yang kena. Nabi itu lebih menolong. Dia tulis back tu. Lebih menolong dan lebih menjaga kebaikan orang-orang yang beriman daripada diri mereka sendiri. Wallahualam lah sekadar tu. Lepas tu nota kaki ada alik bawah lagi. Tentang ini baginda bersabda. Maksudnya tidak sempurna iman seseorang itu sehingga aku dikasihi lebih daripada dirinya, harta bendanya, anak pinaknya dan manusia seluruhnya. Ini maksud hadis Nabi yang
Nabi sebut nak we jadi tiap-tiap orang umat dia utama sekali. Kasih kepada Nabi ni lebih daripada segala-galanya, lain daripada Allah lah. Hak ni kita kena faham molek. Bukan Nabi suruh kasih kepada dia ni tiap tahu dengan Allah Taala. Allah tu lambdap ning. Rong pada tu iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kita orang Islam ni kena kasih kepada Nabi. Hormat kepada Nabi. Bila sebut nama Nabi, kita pun selawat sallallahu alaihi wasallam. Sanjung Nabi. Lepas tu jangan tengok tang lop salbi ataupun negatif yang ada pada diri Nabi. Walaupun Nabi dia mengaku katanya dia adalah seorang manusia seperti orang ramai-ramai, tapi Allah Ta'ala bagi khususiat. Khususiat ni artinya benda hak istimewa Allah Ta'ala tak bagi kepada orang lain. Kadang-kadang beri kepada Nabi-Nabi lain, tapi beri kepada Nabi Muhammad lebih tinggi, lebih mulia dan lebih dari segala-gala. Sehingga Nabi sendiri rakyat katanya, aku ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamah wala fakhr. Akulah penghulu pramuk segala anak ada pada hari kiamat. Aku kecek ni bukan aku berbangga, bukan takabur dak. Tapi Allah Ta'ala bagi kepada aku macam tu. Sebab itulah, bila kita tengok dalam sejarah dan semua tiap-tiap gapo yang berlaku kepada Nabi SAW sejak belum daripada lahir lagi, belum pada Nabi Muhammad lahir tu, tersebut dah di dalam kitab-kitab orang zaman dahulu. Sebut, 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 sebut. Sehingga Nabi Isa rakyat katanya, ya'ti min ba'dismuhu Ahmad. Akan marinya seorang rasul selepas daripada aku ni, iaitunya nama Ahmad. Sebab tu nama Nabi ni dia ada banyak, tapi masyhur di atas muka dunia iaitunya Muhammad. Seperti mana dalam sejarah rakyat katanya Abdul Muttalib, ketika Nabi baru lahir, baru-baru lahir, Abdul Muttalib ni suka hati dia rakyat kepada orang dia, mung tolong dia ambil cucu aku. Sebab boleh saya begitu mu ni, Nabi ni dia tak ada tengok ayah dia Abdullah. Abdullah tu pula anak bosu kepada Abdul Muttalib. Cuba kita gambar anak-anak bosu ni, masya Allah, saya dah. Galiknya orang yang manja dengan anak bosu. Abdul Muttalib pun lagu itulah juga. Dengan Abdullah, dia sangat saya. Alhamdulillah, apabila cucu dia dilahir, dia dukung. Abdul Muttalib dukung seorang budak ni, dia pergi duduk depan Kaabah. Dengan apa? Perasaan suka dan gembira, dia rakyat katanya, aku nak letak nama cucu aku ni Muhammad. Mudah-mudahan dia dipuji di atas muka dunia dan dipuji di sisimu, ya Allah. Ini perkataan Abdul Muttalib. Masa dia berikan nama kepada Nabi Muhammad. Dan tak biasa lagi, orang belum pada tu nama Muhammad tak ada. Ini boleh jadi Allah Ta'ala, bukan boleh jadi dah, Allah Ta'ala takdir betul-betul dah. Ketika Abdul Muttalib sebut perkataan Muhammad di hadapan Kaabah, dia letakkan nama, berikan nama kepada cucu dia. Alhamdulillah, Nabi Muhammad Allah Ta'ala sebut banyak di dalam Quran. Wa rafa'na laka zikrak, yang kita selalu kita ada baca dah. Wa rafa'na laka zikrak, dan kami angkat sebutan mung, hey Muhammad. Sebutan yang selalunya orang duk sebut, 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 sebut. Sebab tu kalau kita ambil dunia sute ni, mari tok depan kita, kalau dah boleh kita dengar orang tu kecek, orang ni kecek, orang ni kecek,
nescaya orang selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tak putus-putus. Setiap detik, witnati jale tek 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 tek. Orang duk selawat kepada Nabi tak putus-putus. Orang tu duk selawat, orang ni duk semaya, orang tu duk zik apa ni? Duk buka ceramah, orang tu go tu ni. Masya-Allah, ni adalah janji daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi. Lepas tu yin-yan pula. Nabi ni lebih utama. Aula bil mu'minina min anfusihim. Lebih daripada orang mukmin yang dia nak hai kuam samkan kepada diri dia tu tak padah lagi. Kena wi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pernah satu ketika Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu dia duduk depan Nabi. Ya royak. Nabi, saya kasih kepada Nabi, tapi saya kasih kepada diri saya sendiri ni lebih banyak daripada Nabi lagi. Nabi raya kata, tak. Tak. Mung kena kasih kepada aku lebih daripada diri mung lagi, hei Umar. Nabi kecek lagu ni. Saya pun duk fikir, saya kata, apa Nabi raya lagu ni? Padahal orang ni, kalau lupa katik lah. Dia tak kecek lagu tu. Suruh kasih kepada, kecek mudah-mudahan eh. Mung kena kasih kepada aku lebih pada diri mung lagi. Pahpen paidaira kalau dia manusia ni nak kasih kepada orang lebih pada kasih kepada diri dia. Eh, tak. Sungguh katanya kita kasih kepada orang, sosok orang. Tapi tak mungkin. Pahpen paidaira orang ni nak pergi kasih kepada orang lain. Walaupun bining dia, fan dia, kick dia, warih dia, gotu dia, goni dia. Tak. Sebab orang ni, dia kasih kepada diri dia, dia autowarot diri dia lebih daripada orang. Masya Allah. Inilah yang tabiat manusia. Tapi Nabi, ya royak katanya, kena kasih kepada diri kepada Nabi lebih daripada kasih kepada diri sendiri, mokpok, harta benda dan semua manusia. Masya Allah. Nah, lagi. So, lagi. Dan isteri-isterinya adalah menjadi ibu mereka. Hal ini satu ton pula. 1437 dalam nota kaki. Yakni isteri-isteri Nabi hendaklah dihormati sebagai ibu sendiri. Sebab tu bini-bini Nabi semua lepas pada Nabi meninggal dunia tak boleh pergi belaki lain. Lepas tu tak boleh orang pergi minta bini Nabi. Maknanya sudah diguno ataupun sudah duduk sekali dengan Nabi, tak berhak lah bagi siapa-siapa nak pergi ambil jadi bini. Nah, tu sebab tu bini-bini Nabi ni lepas pada Nabi mati tak, sahabat dia setuju untuk pera bini-bini Nabi. Siapa mati? Nah, nak orang lepas tu isteri Nabi ni, ni dalam buku ni tak, 100 tokoh wanita terbilang. Buku ni saya hanya baca nama-nama isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ummul Mukminin. Isteri-isteri Nabi ni adanya yang pertama Siti Khadijah binti Khuwailid, Ummul Mukminin yang pertama. Yang kedua Saudah binti Zam'ah. Yang ketiga Siti Aisyah binti Abu Bakar As-Siddiq, putri As-Siddiq. Putri As-Siddiq. Lepas tu seterusnya yang ketiga ada Siti Hafsah binti Umar. Lepas pada tu Zainab binti Khuzaimah. Lepas pada tu Hindun binti Abu Umayyah. Nah, ummi ataupun nama dia Ummu Salamah binti Zabur Raqab. Lepas pada tu Zainab binti Jahsh. Lepas pada tu Asma binti An-Nu'man Al-Kindiyah. Lepas pada tu Juwairiyah binti Haris. Lepas pada tu Safiyah binti Huyai. Lepas pada tu Ramlah binti Abu Sufyan. Ni anak Abu Sufyan sendiri, orang hendak lawan Nabi tapi anak tino mari hawai diri kepada Nabi, nak jadi bini Nabi. Nah, nama dia Ramlah. Lepas tu Raihanah binti Amr. Lepas pada tu Mariyah Al-Qibtiyah. Mariah ni adalah hadiah daripada orang Mesir kepada Nabi. Mariah ni jadi seorang hamba. Dengan dia lah juga Nabi boleh anak yang bernama Ibrahim.
tapi mati kecil. Ha ni, nah, Nabi merdeka dia, tak ada jadi hamba dah. Akhir sekali Maimunah binti Al-Harith. Ha ni bining-bining Nabi sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhunna jami'a. Alhamdulillah. Nah, saya baca nota kaki lah. Hari ni panjang dah. So ayat ni dia panjang. Yakni isteri-isteri Nabi hendaklah dihormati sebagai ibu sendiri. Kerana itulah tiap-tiap seorang isteri baginda diberi kehormatan dengan disebut dengan sebutan Ummul Mukminin. Ummul Mukminin ni artinya ibu orang-orang yang beriman. Alhamdulillah. Batu ada kelebihan masing-masing. Isteri itu kelebihan pasal itu, isteri ini pasal ini. Sebab tu keluarga Nabi ada soal lagi ni. Tapi tak ada ruasa nak sebut hari ni. Keluarga Nabi ni dia panggil Boriwan. Nabi, isteri dia, anak dia, pak saudara dia, sepupu dia dan sebagainya. Ni dia panggil Boriwan Nabi. Orang yang duduk dikeliling-keliling Nabi, lepas tu lepas pada tu barulah sahabat. Alhamdulillah. Allah Taala beri kemuliaan kepada Nabi dan orang-orang yang berada di sekeliling dia yang dinamakan kaum kerabat. Itulah yang diistilahkan Ahlul Bait. Ahlul Bait artinya Nabi dan keluarga dia, anak dia, cucu dia dan sepupu dia, anak saudara dia dan sebagainya. Ini insya-Allah nanti tengok kita baca esok dah. Tapi saya baca makna di dalam ayat yang kena perkabih. Dan orang-orang yang mempunyai pertalian kerabat setengahnya lebih berhak mewarisi akan setengahnya yang lain menurut hukum kitab Allah daripada orang-orang yang beriman. Nabi dia tak ada tinggal saka, tapi kalau nak kira saka kan, siapa orang yang boleh makan saka Nabi ni kalu saja. Maka berarti orang-orang yang duduk dalam keluarga. Ha, tu Boriwan dia panggil. Serupa dengan kita juga. Kita apabila kita mati, siapa hok banyak sekali boleh terima saka? Jawab pernya anak. Bukan bining dah. Kalau tok laki mati, orang hok boleh terima saka iaitu nya anak-anak lebih daripada isteri. Kalau isteri mati, tinggalnya tok laki, tinggal tok laki dak? Tok laki boleh makan sikit daripada anak-anak. Sebab anak ni adalah sailiat yang tak putus dengan kita. Tapi laki bini dia putus. Walaupun rapat, boleh setubuh, boleh guna. Tapi apabila sebut lafaz cerai, putus lalu dah. Ni, nak ayat katanya, laki bini dia bukan sailiat. Tapi anak kita adalah sailiat kita. Cucu kita adalah sailiat kita. Ini dipanggil tak? Daripada daripada orang-orang yang beriman dan orang-orang muhajirin yang bukan kerabatnya. Kecuali kalau kamu hendak berbuat baik kepada sahabat-sahabat qarib kamu. Hukum yang demikian itu adalah tertulis di dalam kitab Allah. Kalau dengar lagu ni, baca lagu ni, boleh jadi kita tak faham. Nah, kena hurai lagi insya-Allah, tengok esok lah. Saya hurai lagi kalau tidak ada uzur ke apa kan. Hurai ayat ni sekali lagi berhubungnya dengan dan siapa kaum kerabat Nabi, sebab ada di dalam tafsir hubungnya dengan kerabat Nabi. Nabi sebut sore-sore. Ni ada yang Nabi sebut. Sebab apa? Sebab anak saudara Nabi, anak Hamzah. Dia panggil Nabi, "Ya Am, Ya Am." Dia panggil Nabi, "Hei pak saudara, hei pak saudara." Nabi apabila paling, Nabi berasa dalam hati, "Eh, anak saudara aku panggil aku." Bukan anak saudara dak. Hamzah ni pak saudara Nabi. Anak pak saudara ni maknanya sepupu. Ha tu. Dia panggil kepada Nabi, Nabi pun panggil kerabat-kerabat dia hok dekat. Nanti insya-Allah saya baca esok kepada kita. Yang Nabi sebut jelas-jelas hubungnya dengan waris-waris dia hok terdekat. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.